Hai, Assalamualaikum. Hari ini kebetulan Alhamdulillah adik kembar Nuru datang berjalan dekat Senawang. So, mari kita shopping sama-sama dekat Maidin Seremban 2. Anak-anak bila berjumpa dengan Abang Helmi dia, kemain seronok. So, kita simpan kenangan di sini dengan anak-anak besar. Masing-masing dapat satu belon. Belon rodah lah yang first pecah. Bagus kedai ni sebab dia ada mainan. So budak-budak boleh main mainan. And mak ayah boleh pula pergi shopping. Abi pun dah selesai cari baju Melayu. So consider mission hari ni accomplished. Cuba tudung saja tak jumpa. So kita cari online sahaja. Pada malamnya, arti kami sekeluarga adalah sambut hadiah hari lahir untuk kakak Rauda. Abi mulakan menjadi dengan bacaan doa selamat. Selamatkan kamu, Allah selamatkan kamu, Allah selamatkan, Allah selamatkan kamu. Okay, happy birthday. Happy to you, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you. Selamat hari raya sayang. Ke 9. 9 tahun. Okay, Rodah dah boleh potong kek. Potong kek. Potong kuihnya. Potong kuihnya. Potong kuihnya sekarang juga. Sekarang juga. Hey, selamat hari birthday kakak Roda. Okay, hari ni apa? Sambil-sambil buka puasa, so kita sambut hari lahir untuk kakak Roda. Kasih ijazah keluarga Zillah Infahima memerahkan majlis sambutan ringkas hari lahir kakak Roda dan juga berbuka puasa. Selamat jamu selera semua. Okay, dah sesi buka hadiah kakak Roda. Okay, kakak Roda buka. Okay, buka itu dulu. Ada bateri ya? Tahu. Bateri charge. Bateri charge. Wah, besar juga. Yang kita kecil ni. Wow. Dia pilih warna hitam ke? Ada on tak? Ada on tak? Ada on tak? Okay, sekarang nak buka hadiah nombor 2 pula. Thank you.
Wah. Itu blok tu boleh buka eh? Eh, boleh berdirikan roda, boleh berdirikan. Wah. Oh, boleh jadi cikgu lah ni. Okay, bye.